Salam peniaga dan pelabuh yang dihormati. Dengan awak guru Markets. Kita mulakan dengan maklumat umum tentang syarikat. Sedikit lagi kita akan melihat setiap parameter dengan lebih terperinci. Jika anda mahu, anda boleh menjeda video. Kami menjemput anda untuk mempertimbangkan semua parameter organisasi yang dikaji dengan teliti. Sekarang mari kita bandingkan prestasi semasa syarikat Enersys, Tikar, ENS. Ulasan ini telah dibuat menggunakan data mulai 8 April 2025. Secara klasifikasi guru, market syarikat Enersys tergolong dalam subkategori Prom Electron, 64 organisasi mengambil bahagian dalam penilaian. Ini sangat mewakili kita akan melihat penyelesaian akhir pada penghujung video. Keputusan keseluruhan untuk syarikat, 6.5 daripada 10 mata. Keputusan purata bagi subkategori ialah 1.7 mata. Jika anda melihat secara meluas dalam pasaran saham S secara amnya, kita akan melihat bahawa skor purata bagi pasaran saham secara agregat ialah 1.9 mata terhadap markah 6.5 mata untuk NRSYS membandingkan dinamik harga saham syarikat Enersis dan syarikat subkategori. Kita melihat bahawa sepanjang 12 bulan lalu saham syarikat Enersis menunjukkan perubahan tolak 11.1%. Terhadap perubahan harga dalam subkategori tolak 11.7%. Ini tidak mengatakan apa-apa dengan jelas, tetapi ia adalah perlu untuk mengambil perhatian fakta ini Permodalan pasaran syarikat NRSYS bernilai 3.2 bilion dolar dan permodalan subkategori ialah 540 bilion dolar. NRSYS mempunyai bahagian 0.592% dan merupakan salah satu syarikat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan sebanyak 1.84 bilion dolar. Permodalan kunci kira-kira subkategori ialah 130 bilion dolar. NRSYS menyumbang bahagian sebanyak 1.421%. Dengan membandingkan saham yang diduduki bagi bursa dan nilai buku, kita dapat melihat perkara berikut. Bahagian yang diduduki NRSYS dalam subkategori apabila menilai nilai pasaran ialah 0.592%. Permodalan kunci kira-kira ialah 1.421%. Ini adalah 140% lebih daripada bahagian nilai tukaran. Penilaian bahagian syarikat dalam pasaran dan nilai buku subkategori, baik, satu mata. Syarikat yang dikaji mempunyai liabiliti kewangan sebanyak 1.307 bilion. Liabiliti kewangan kepada nilai buku mewakili 71% daripada ekuiti. Penarafan berdasarkan tahap kewajipan kewangan syarikat boleh diterima kosong mata. Nisbah nilai pasaran saham syarikat kepada keuntungannya ialah 9.7. Purata dalam subkategori ialah 23.5 dan ini adalah 59% lebih rendah daripada subkategori. Penilaian harga pasaran syarikat kepada keuntungannya berbanding dengan syarikat dalam subkategori, sangat baik, dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas ialah 328 juta dolar. Pendapatan masa depan untuk 12 bulan akan datang dijangka 391 juta dolar. 19.3% lebih daripada sekarang. Penilaian keuntungan masa depan yang diramalkan berbanding dengan syarikat dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Nisbah harga kepada jualan syarikat ialah kosong perpuluhan sembilan. Purata dalam subkategori ialah dua perpuluhan dua, ini adalah lima puluh sembilan peratus lebih rendah daripada dalam subkategori. Penilaian penunjuk nilai tukaran kepada hasilnya berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, satu mata. Hasil selama 12 bulan terakhir ialah 3550 juta dolar. Hasil hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif berjumlah 4240 juta dolar. iaitu 19% lebih daripada pada masa sekarang. Penilaian jumlah jualan masa depan yang dijangkakan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori baik 0.5 mata. Margin ialah 9.2% dengan purata untuk subkategori 9.3%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 0%. Penilaian keuntungan jualan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima, kosong mata. Bahagian syarikat mengikut bilangan pekerja dalam subkategori ialah 1.199% iaitu 103% lebih daripada bahagian permodalan pasaran. Dan ini menunjukkan ketidakseimbangan dalam nilai pasaran semasa syarikat Enersis, kemungkinan besar ke arah meremehkan. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja syarikat adalah sama dengan 296,000 dolar. Dan untuk subkategori 600,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi organisasi ialah 50.7%. Penilaian jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, BAE, 0.5 mata. Jumlah keuntungan setiap pekerja ialah 30.4 ribu ringgit. Purata untuk subkategori, 25.5 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata untuk subkategori dan penunjuk syarikat ialah 19%. Penilaian keuntungan setiap pekerja individu syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, by, 0.5 mata. Hasil setiap pekerja individu organisasi ialah $329,000. Mengikut subkategori $275,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 20%. Anggaran hasil setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik 0.5 mata. Saham yang dipendekkan ialah 1.7% dengan purata subkategori sebanyak 2.2%. Ini adalah penunjuk kemungkinan squeeze pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 22% bagi syarikat Enesis. Dalam subkategori, tahap ini adalah lebih kurang 29%. Secara teknikalnya, sekuriti subkategori dinilai lebih tinggi daripada syarikat Enesis. Harga saham semasa syarikat adalah lebih kurang 81.5 sen. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang 119 dolar. Perbezaan antara harga sebenar dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 47%. Mari lihat jadual pesanan yang tersedia untuk anda. Pawatan ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat sebelum ini dalam musim tertentu oleh sistem maklumat dan rujukan guru Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Hasil daripada penilaian security analysis. Sistem rujukan penilaian saham guru, markets keputusan berikut dibuat. Membuka pesanan untuk meningkat pada harga $81.06 sesaham. Tempahan dibuka kerana syarikat mempunyai rating yang agak tinggi. Penilaian organisasi adalah berdasarkan pendekatan penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 87.42. Stop loss ditetapkan pada 74.7. Sekiranya pesanan tidak ditutup oleh take profit atau stop loss. Dalam kes ini, urus niaga ditutup secara automatik pada akhir perdagangan pertukaran pada 8 Mei 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh ini. Tikar, SMTC, akan menjadi pesanan jualan mengimbangi. Video mengenai pesanan baki akan atau telah pun diterbitkan pada saluran ini. Apabila menutup salah satu pesanan, utama atau mengimbangi, susunan yang bertentangan ditetapkan secara automatik. Terima kasih semua kerana menonton video ini dan kerana menggunakan sistem bantuan daripada guru Markets. Anda benar-benar penonton yang paling hebat.